Buat konten saya nak prank Yazid kembali. Saya akan masak paprik sebab saya dah beli paprik ni. Ini saya beli paprik. Saya akan ambil sikit dan letak kat dalam paprik saya tu. Siapkan makanan saya. Sama je weh. Sama je. Tersebut. Tada. Uish. Ada. Encik tak tahu apa encik. Tak je. Saya takut. Bismillahirrahmanirrahim. Okey. Dah dapat. Yang mana? Keputusan dan jawapan saya adalah yang... Hai, assalamualaikum semua, kembali lagi di YouTube channel saya AI Isho dan Teh. Okay guys, hari ni Isha nak buat konten. Saya akan buat konten saya nak prank Yazid kembali. Sebab hari tu kan dia prank saya. Dia panggil nama puan. Saya sebenarnya saya dah syak sebab yelah, dia tiba-tiba panggil nama Sofia. Macam tiba kan, macam kenapa tiba-tiba tersasul gitu. Jadi hari ni saya nak balas balik. Saya selalunya sebenarnya kalau dia prank saya, saya dah agak dah sebenarnya. Sebab yelah, saya selalu kalau macam dia macam tiba-tiba perangai pelik kan, saya dah agak macam mana kamera eh. Tapi saya selalu layankan je. Sebab itulah konten prank dia kat saya ni menjadi. Kalau saya prank dekat dia, nampak tak menjadi. Sebab dia macam dia gingat emosi gitu. Dia jadi macam lepas tu saya pun macam alamak, tak sampai hati lah. Lepas tu saya pun tergelak. Okay, so hari ni Isha nak prank dia. Tapi ni bukanlah plan kau. Bukan plan dia, prank. Isha nak prank. Bukan plan. Plan. Tersasu pula. Okay, so Isha nak prank Yazid hari ni. Konten ni macam konten Joanna yang dia prank masakan kedai dengan masakan dia sendiri. So hari ni Isha akan masak paprik sebab saya dah beli paprik ni. Ini saya beli paprik dekat Shopee Food. Saya beli masakan paprik. Tapi selalunya paprik kedai dengan paprik yang kita masak ni, walaupun rasa yang berbeza, dia ada tekstur dia. Macam masakan dia tu dia macam agak lain sikit. Maksudnya dia akan cara potong sayur. Sebab saya tahu Yazid dia dah tahu. Dia dah tahu cara saya memasak macam mana. Maksudnya kalau saya buat paprik, dia dah tahu saya akan potong kecil-kecil paprik tu. And lagi satu, saya tak akan letak sayur dalam paprik saya. Sebab kat rumah ni tak ada sayur. Macam carrot, saya hanya letak bawang besar gitu lah. Yang wajib-wajib lah kalau macam carrot gitu. Kalau tak ada, saya tak letak. Tapi dia akan jadi kosong. So hari ni, saya akan curi sikit paprik. Saya tak tahu yang mana paprik yang ni kot. Saya dah nampak dah ni, paprik kedai ni macam banyak minyak sikit. So saya akan tiru sikit-sikit. So kalau dia ada carrot kat dalam ni, selalunya dia ada bunga kubis. Dia ada kacang panjang rasanya. Kacang panjang tu. So Isha akan ambil sikit dan letak kat dalam paprik saya tu. Lepas tu dia akan keliru yang mana satu yang kedai, mana satu yang saya punya. Jadi saya rasa kalau contohlah kalau saya masak tak sedap kan, saya rasalah nanti ayam paprik tu sikit je. Sebab selalunya kalau kita beli kat kedai, portion makanan tu mestilah sikit kan. So saya dah ambil bahagian isi apa semua. Pandai-pandai saya lah. Saya kalau saya tengok macam jauh beza, saya akan tukar sikit sekejap lagi. So jom kita pergi masak dulu. Sebab sekejap lagi dia balik. Ni pukul apa dah? Pukul 8:30 sekejap lagi dia sampai kat rumah. So sekarang ni saya kena cepat-cepat masak. So let's go. Okay guys, so kita dah siapkan makanan saya. Macam yang saya cakap, saya letak bawang. Bawang tu kita letaklah sekali tu. Dan kita letak ayam sikit. Saya tak buat banyak lah sebab saya dah beli paprik tu. Saya takut membazir pula. Ni hanyalah untuk konten. So ni pun Isha buat sikit. Yang paprik tu pun kita beli sikit je. Saya tak beli banyak pun. So dah ada sup apa semua. Jadi senanglah kerja saya hari ni. So kita masak dulu. Korang nak tengok ke saya masak? Saya sebenarnya saya malas. Kalau yang jenis senang saya dari dulu lagi. Alamak. Sekejap. Okay, lighting kat dapur ni dia macam tak terang sangat. Maaflah bersepah kat belakang tu sebab banyak sangat barang kat dalam rumah ni. Barang-barang saya, jadi saya tak tahu. Kadang-kadang saya macam terfikir nak bagi siapa air fryer, nak bagi siapa oven. Ni oven yang saya beli kat rumah lama, yang Mimi bagi tayang hadiah tu pun saya letak dalam store lagi. Sebab banyak pasal ada air fryer orang bagi. Jadi macam kadang-kadang saya, yang saya beli tu saya nak bagi orang. Sebab saya nak guna hadiah yang orang bagi. Sebab sini banyak, saya tak kerti nak susun. Nantilah kita tengok macam mana. So kita nak masak dulu. Mula kita akan letak minyak. Lepas tu kita tumis bawang putih. Lepas tu kita tumis apa dah? Kita tumis apa dah? Cili bo.
Okay, kita sambung sekejap lagi, okay? Saya susah ni pun saya letak stand atas sink. Tapi kan saya tahu dia cam saya punya masakan. Nak-nak lagi paprik. Sebab paprik ni saya selalu buat masa awal-awal kahwin dulu. Jadi ni memang okay lah kalau saya masuk paprik ni gun, okay? Aduh, panas pula kat sini guys. Ni saya pakai baju dia. Mesti sekejap lagi. Lagi satu dia akan mengamuk sebab saya sekarang ni kan saya suka pakai baju dia sebab dia kan dah berisi kan. Jadi bila dia berisi tu baju dia adalah baju kita juga. Dulu dia kurus keping gitu kan, saya tak boleh pakai. Sekarang ni seluar dia pun saya boleh pakai. Okay, so kita letakkan bang putih dulu. Saya tak tunjuk dah, saya malas. Saya nak tunjuk dulu. Okay, kita sambung sekejap lagi. Okay, disebabkan hari ni stop. Apa cili blend kita ni, cili kering kita dah tak ada yang blend kering tu, yang blend betul-betul blend tu, cili kering kita blend tu. So saya gunakan yang brand puteri ni lah. Yang ni pun sedap juga. Banyak lah weh. Sedap. Takpelah, lain sikit. So kita dah letak bahan yang perlu ditumis tu. Saya malas nak tunjuk, sungguh. Nanti korang kena tengok muka saya je. Saya malas nak pusing-pusing kamera sebab susah lah. Nasi saya dah masak dah. So kita bagi cili kisar ni masak dulu. Kalau tak sakit perut nanti. A few moments later. So sana kita dah boleh letak ayam. Ciki-ciki cibung. Ayam. Saya ni saya takut saya lupa dah. Tak letak apa lagi. Alamak dah rasa cili saya tak ni lagi. Sekejap lagi nanti lah sikit saya tunjuk. Korang dah dengar kan? Bunyi-bunyi tu kan? Takut nanti tak percaya pula saya masak. Tapi kalau contoh dah, ada satu tak sedap yang saya punya, lepas tu yang kedai tu sedap, mestilah dia nak jaga hati. Dia akan pilih yang tak sedap tu. Saya rasa begitulah. Tapi saya nak dia teka yang mana saya punya, yang mana kedai punya. Okay, kita dah letak ayam, lepas tu last sekali kita akan letak ni. So kita nak masukkan sos cili, sos tomato. Lah tomato ada ke tak? Tomato ada. Tomato mana boleh letak? Saya tak ingat lah. Sekejap lagi lah sambut saya jadi, bila masak ni kan, saya jadi tak tahu apa dah. So kita dah ambil agian, nanti dah siap. Okay, bye-bye. Okay guys, so yang Isha punya dah siap. Saya rasa macam ada beza lah saya punya dengan kedai punya. Sebab saya tak ada sayur. Jadi sebabkan saya tak ada sayur, saya kena ambil sikit sayur dekat kedai tu. Sekarang dah pukul 8-7 minit. Dia habis kerja pukul 8. Dan anggaran untuk sampai ke rumah adalah pukul 8:30. Sebab dia mungkin dia lidak-lidak tu. Lah yang kedai macam ni sikit. Tidak, tak apa, saya pandai buat. Nanti takut nanti tak jadi. Sepatutnya Isha kena gini. Tapi tak apa, saya tahu nak buat macam mana. Sebab kat kedai selalunya dia kurang kuah dan dia agak lebih minyak. Itu yang saya pasang. Ni yang kedai punya yang kedai punya ada kacang panjang deh. Yang kedai punya ada kacang panjang. Lepas tu lauk kecil-kecil, lepas tu ada kubi. Saya tahu yang kedai sama je weh. Sama je. Okey tak apa. Disebabkan sama, saya perlu ambil. Alamak, tumpah. Saya beli sup daging. Alah-alah, beli out kedai kan. Jadi saya beli sup daging sekali. Okey, yang saya punya air besar. Gini. Nanti saya tunjuk. Okey, yang kedai punya adalah macam ni. Okey, sebab kedai punya macam tu, saya terpaksa ganti-ganti sikit. Saya paksa ganti-ganti, tukar-tukar. Kita letak sini. Baru besar ni kita letak sini. Letak sini. Saya ambil sayur-sayur kat kedai kan, saya letak situ. Lepas tu bawah pula saya. Saya ambil sikit carrot dia. Lepas tu apa lagi? Kita ambil bawah carrot dia ni, kita letak sini. Okay. Yang saya punya dia macam. Okay guys, ni kedai punya. Tapi saya dah ambil dah kacang panjang yo. Yang kedai ni dia agak berminyak sikit. Ni saya punya tak menarik. Yang saya punya memang tak menarik. Cuma saya ambil carrot dia untuk bagi nampak menarik. Sebenarnya yang kedai lagi nampak menarik tadi. Tapi sebab saya ambil yang saya ni macam colour dia kau sikit. Yang ni dia macam merah gitu. Jadi saya tak tahu macam mana. Saya kena lap dulu tepi-tepi pinggir ni untuk meyakinkan lagi suami saya. Yang ni nampak macam meriah, yang ni kosong. Sebab saya curi. Nanti sebab dia dah tahu kat rumah ni tak ada sayur. So ni saya beli sup daging dekat dia. Dua ni yang kedai punya. Ni saya punya. Tapi saya rasa dia pilih yang ni sebab yang saya punya hari ni macam tak jadi sikit.
Tapi ikut dia lah, dia punya mana. Kita tunggu dia balik sekejap lagi. Okay, sekarang ni dia suami saya dah balik. Okay, zoom kepada kepala muka dia tu. Muka sini, cepat sikit masuk rumah lah. Cepat ya masuk rumah. Saya zoom kat muka awak ni, memang betul-betul muka saya bagi yang Saya bagi muka, cepatlah balik. Cepat. Okay, so sekarang suami saya dah balik. Saya pegang lighting satu, cepatlah. Saya ada masak something untuk awak. Okay. Saya masak masakan paling sedap atau muka bumi. Okay. Cepat sekali. Okay. Cantik tak pada saya? Tak. Sebab tadi saya nak pakai seluar gerai itu muat je. Tapi saya macam malah tak kena marah. Sehati je pakai baju. Sebab saya kita dah sama sekarang. Cepat awak pergi masuk letak ni dulu. Lepas tu kita makan. Okay, Encik silakan duduk. Encik boleh duduk dan Encik boleh buka hidangan tersebut. Tada. Ada. Encik tak tahu apa Encik. Encik buka dulu. Encik tak aku tahu Encik. Sabar Encik. Saya akan ambil nasi dulu Encik. Okay. Encik dah tahu konten apa Encik? Encik dah tahu konten apa Encik? Konten makan ni. Makan ni apa? Awak masak. Okey. Okey. Lepas tu Encik tak cukup tahu lagi. Saya Encik tahu. Apa? Ini prank. Hah? Tengok reaction saya. Okey. Awak masak benda ni. Masak apa tu? Ini paprik. Okey then. Okey. And then kenapa ada dulu? Okay, Encik kena tahu sekejap lagi Encik. Encik sabar dulu, saya ambil nasi dan Encik kena sabar dulu, okay? Okay Encik. Okay Ayang, kat situ awak ada nampak dua makanan dan satu sup. Okay. Sup tu saya beli kat kedai, saya jujur saya beli kat kedai. Then dua paprik, satu kedai punya dan satu saya punya. Okay. So awak kena pilih yang mana lagi sedap. Saya tak nak cakap yang mana saya punya, yang mana kedai punya. Okay. So awak kena makan, awak try yang mana awak rasa macam yang ni sedap. Awak tak boleh jaga hati tau, awak kena jujur. Walaupun awak tahu benda tu tak sedap. Tak sedap mesti isteri aku masak. So aku pilih tak sedap, nak cakap dia sedap. Awak tak boleh nak twist gitu, awak pilih yang sedap je. Saya takut. Bismillahirrahmanirrahim. Awak kena makan dulu. Okay, try dulu. Awak try dulu. Ni awak rasa macam ni Syah masak. Sebab saya selalu masak paprik, jadi awak mesti dah tahu macam mana yang saya punya masakan saya. Saya rasa hari ni dua-dua tak sedap. Sebab hari ni pun saya tak masak macam selalu. Kalau selalu saya masak macam tu kan lah. Tapi hari ni saya macam lain sikit. Makan dengan sup. Sup tu untuk menghilangkan rasa was-was. Saya rasa ni makan dulu ni. Tak boleh komen lah. Tak apa, awak makan dulu. Selapa sana. Tak apa, awak makan dulu. Awak makan je dulu. Lepas tu yang awak rasa macam yang ni saya punya. Awak cakap je yang mana sedap. Awak cakap yang mana sedap. Lepas awak cakap yang mana saya punya. Dia makan dulu. Saya tak makan sebab saya dah kenyang. Saya tak boleh makan kalau saya buat konten. Lepas tu saya masak je tu. Saya rasa macam tadi bibit dia dah tinggi. Tapi saya tak prank eh. Saya tak ada letak garam ke apa. Saya tak buat yang tu. Semua. Ini memang betul-betul konten. So kita sambung sekejap lagi. Kita bagi dia makan dulu. Tapi saya nampaknya dia begitu berselera untuk makan. Tak apa, kita tunggu je 10 minit, 15 minit. Dah dapat dah. Yang mana? Makan dulu. Awak cakap dulu yang sedap. Contohlah kalau yang kedai tu sedap, tapi awak dah tahu yang saya punya tak sedap. Awak cakap je tak sedap ni. Lepas tu awak kena bagi tahu kenapa. Tak baik tipu eh. Tak nak jaga hati. Sebab saya memang masak. Takkan saya nak kena cakap yang ni tak sedap, yang ni sedap. Saya mesti cakap yang ni lagi sedap daripada yang ni. Kenapa? Awak kena cakap yang mana saya punya. Kenapa awak rasa tu saya punya. Okay. So, keputusan dan jawapan saya adalah yang
ni paling sedap. Besar eh? Mana aci? Ni awak punya. Kenapa awak rasa tu saya punya? Sebab, okey, saya dapat beza kan awak punya dengan kedai punya. Okey. Okay, so kalau yang ni, ni memang common rasa paprik. Tapi kalau awak masak paprik, dia lain daripada yang lain. Kenapa? Okay. Pasal apa? Sekejap. Saya rasa ni kuat. Jangan kopi dia sangat, dek. Mana tahu hari ni saya masak tiba-tiba saya macam, saya dah tahu awak dah agak saya ni. Sekejap. Saya dah tahu awak akan agak saya akan potong serai hada-hada kan. Tak. Ha, jadi saya tak akan buat itu. Saya akan tukar. Tak. Saya tak akan buat hal yang sama. Bila awak masak paprik, rasa dia memang macam ni. Macam mana? Ni. Macam mana? Saya tak tahu nak describe rasa aku ni. Sos tiram tu. Okey. Dengan ada rasa yang kuat sikit. Kuat saya apa? Saya tak tahu nak cakap rasa apa. Rasa pelik. Spicy dia tu. Okey, yang belah kiri pula, awak yakin je saya punya belah kanan? Belah kiri bukan awak punya. Kenapa awak yakin sangat? Saya akan terasa hati kalau awak tipu. Sumpah, saya rasa ni bukan awak punya. Saya confident cakap ni bukan awak. Kenapa? Punya. Sebab memang rasa dia rasa common paprik. Awak ni nak balik kat rumah kita ni, tak ada sayur. Atau saya boleh je beli sayur. Ha, dua-dua ada sayur. Cara potongan sayur awak kena fikir semua tu. Awak mesti dah tahu cara saya potong macam mana. Memang ni bukan awak potong. Ni. Tengok. Dari segi potongan bawang dia dengan yang ni, ni memang selalu awak potong macam ni. Saya boleh je tukar. Tak ada. Sebab tadi saya memang ada tukar. Tak ada. Saya boleh je tukar. Saya letak bawang yang besar tu, saya letak sikit. Awak nak cakap apa, awak cakap lah. Okay, so awak pilih yang mana? So saya pilih yang ni juga. Awak pilih yang belah kanan? Ha. Okay, jawapannya adalah awak kena makan habis dulu. Kalau saya bagi tahu, awak kena makan, awak kena ni mati. Nanti saya bagi tahu awak. Sebab saya dah bagi tahu dalam konten ni. Okay, sebab dia confident sangat. Saya tak tahu kenapa dia confident sangat yang belah kanan tu. Saya tak tahu. Tak baik tau main tipu. Nak main tipu apa? Okay, tak main tipu. Tak baik tau, tak jujur. Tengok, serai potong kecil-kecil awak. Yang biasanya pun potong kecil-kecil. Saya dah cakap, saya dah tahu awak dah boleh agak kalau saya potong kecil-kecil. Ni tak ada serai eh. Sebab saya ambil serai tu letak kat sini. Saya dah campur dah. Last-last saya bagi kat awak. Yang mana awak rasa sedap? Tu. Kanan atau kiri? Kanan. Okey, kanan. Yang saya masak kanan atau kiri? Kanan. Wow. Saya punya kiri. What? Menipu. Kiri saya punya. Tak payah nak menipu. Saya punya kiri. Tak payah. Kiri. Saya tetap dengan jawapan saya. Saya tetap cakap kanan. Kalau nak tipu macam mana sekalipun, tipu. Okay, so jawapannya adalah... Saya tahu isteri saya masak macam mana. So jawapannya adalah... Masakan paprik ayam saya adalah belah. Dengar ke? Awak nak dengar eh? Belah. Tapi saya dah masak kurang sedap hari ni. Saya memang sengaja macam tak apalah buat bagi macam lain sikit. Okey. Masakan paprik saya ada sebelah kanan awak. Curi dah kubi saya sayur tu. Ya. Yeah. Ha, saya tahu awak curi. Cara potong ayam pun yang sama. Yang ni awak curi. Ha. Kacang panjang. Ha, cara awak curi. Cara potong ayam pun serai sama. Besar awak tak, curi. Tak, sumpah. Ada satu serai besar. Saya letak dua serai. Satu saya potong halus. Satu lagi saya tumbuk gitu saya letak. Sebab saya tahu. Saya baru terfikir awak macam... Saya punya macam ni. Potongan ayam yang berbeza.
tengok. Isi, tapi saya tak isi. Tak ada. Saya tahu. Rasa dia memang klise paprik. Yang ni memang rasa paprik awak buat. Okeylah guys. So maknanya dia berjaya pilih saya sebab saya dah cakap tadi kalau pilih kedai saya akan merajuk 10 hari. Saya takkan masak 10 hari. Laki kalau dia sayang, kau masak sehalus-halus, sekecil-kecil zarah ni rasa pun dia dapat tahu kalau isteri dia masak. Dari segi masakan, cara masak, rasa dia boleh tahu dah. Awal-awal saya masuk, saya tengok sup lain pun saya tahu dah. Sup ni lain, awak letak dua paprik. Jadi sup ni memang bukan awak masak. Pasal style dia memang lain. Tapi awak nak saya compare dulu. Saya dah tahu. Whatever, whatever. Okay guys, so dia berjaya maknanya tak ada apa-apalah. Saya tak jadi nak merajuk. Cuma saya, awak tak jadi merajuk. Saya yang merajuk. Apa saya? Awak pakai baju kerja saya kenapa? Whatever. Baju saya lah. Baju awak, baju saya. Baju saya hati. Okay, OCBC sila tengok staff. Bukan staff, pakai baju staff. Tolong sila, saman. Sila ambil saya bekerja. Saya nak jadi pekerja OCBC. Tolong saman dia. Seperti yang dah tertulis dalam Black and White. Orang azan. Okay lah, so tu sahaja konten kita untuk video kali ni. Sebab orang tengah azan tu. So, kalau korang ada idea lain, korang boleh komen je kat bawah ni. So, thank you for watching. Watching. Okay. Bye-bye.